Balik rumah, buka surah Nuh, juzuk ke-29. Apa kata Nabi Allah Nuh AS? فَقُلْتُ سْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا Aku habang kat mereka, kata Nabi Allah Nuh. Ya, aku habang kat mereka, ya, suruh istighfar dengan Allah. Sebab apa? yursilis sama alaikum midrara. Allah akan turunkan hujan yang mencurah-curah di kawasan yang bawah. Dengan turunnya hujan, tumbuhan akan segar, tanaman akan elok, binatang ternakan boleh minum apa semua, maka itu sumber rezeki. Lepas itu lama kita, kalau kita mimpi ayak, sebarang mimpi ayak lah. Ayak kaktus ke, ayak tapih ke, koku ke, ayak hujan, ayak laut, ayak mata tak lah. Apa dia je jenis ayak kita mimpi hujan tu, InsyaAllah ada lah Rezeki Allah tak nak na na bagi kat kita lah. Kalau mimpi Yang diberdasarkan pada Ayak hujan Ayat lah apa-apa Benda jenis ayat tu Tapi kalau mimpi berdasarkan ulak tu Ustaz Apa dia? Maknanya nak menikah satu lagi Bukan Hak tu lama Hak tu versi gatai punya Hak versi betul -betulnya adalah Kalau hang mimpi ulak Tu maknanya hang kena hati-hati Sebab someone Is trying to see her you kalau hang mimpi ulang, ulang tu duduk jauh. Maknanya ada orang yang sedang cari peluang dan ruang nak cari masa untuk sihir dan santau ke hang. Tapi kalau hang dah mimpi ulang tu dah belik badan hang dah. Dia duduk, dia katak dah, dia apa, dia patut dah kepala hang. Maknanya hang dah terkena dah buatan atau sihir manusia tu. Maka hati-hati jangan -hati syok mimpi ulang. Oh, Awak tak senyum eh dah pergi aku mimpi ulang pagi tadi. Kau nak menikah oi, Yang cari pasal menikah <laughs> nak menikah dengan ular. Nak menikah. Ah dia ada sesuatu lah. Biasanya kalau kita berniaga, kalau kita kau hidup kaya, kalau kita kau hidup lawa, kalau kita kau hidup ensem, kalau kita kau kui... ha, macam, macam lah ada apa-apa benda yang orang tak suka dekat kita, ada ha, akan try buat sesuatu dekat dekat kita. Jadi istighfar itu sumber apa? Allah turun ayat orang ujian macam cerah, yursil uh, sama alaikum midara wa yumdirikum bi amwalin wa banin. Allah akan banyakkan duit dan Allah akan bagi banyak hak anak pinak kamu. Allah akan bagi banyak duit ringgit ampau dengan istighfar Allah bagi duit ringgit bagi banyak. Miqdad radhiyallahu ta'ala anhu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pergi tandas. Dia pergi dia pergi tandas. Ah uh, tu dalam bab takwa tu nombor tiga. nombor dua. Saya cerita nombor tiga. bab takwa yang nombor dua ni pada dia Allah akan banyakkan wang ringgit dan Allah akan banyakkan anak pinak. Siapa tak ada anak, nikah lama dah, banyakkan istighfar dengan Allah. Insya-Allah Allah akan murahkan rezeki untuk bagi anak pada dia. Dan yang ketiga, wa li walikum wa ja'alakum anhar. Dan Allah akan jadikan sungai Allah jadikan pada kamu uh, nikmat-nikmat macam tulah. Jadi, nak bag kata dengan bukan saja dengan kerja aja ya. ada banyak lagi jalan jalan orang Islam dia boleh Allah murahkan rezeki dia, dia. yang ketiga dengan takwa dengan Allah orang yang bertakwa dengan Allah Allah akan bagi kat dia kata nabi sallallahu alaihi wasallam lawa annakum tatawakkaluna ala allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tair taqdu khima san taruhu bitanen kalaulah hangpa ni geti takwa kat Allah macam seekor burung maka Allah akan bagi rezeki kat hangpa macam Allah bagi rezeki kat burung Kalau hampa takut sungguh-sungguh Aku bagi rezeki macam burung Tardu khimasan Dia keluar dalam perut kosong Dia balik dengan perut yang penuh Bukan saja dia takwa Dengan Allah Ta'ala Tawakal tingginya Burung dia tinggal sangka dia Bumbung pun tak ada Anak dia baru beranak Baru menetas Anak dia bahaya Angin kuat Boleh jatuh Orang boleh ambil Binatang boleh ambil Tapi dia letak ta Tawakal, takwa dia pada Allah. Dia takut hanya pada Allah. Tak takut pada manusia. Dia keluar. Anak-anak dia, dia tinggal lapar. Dia tak kisah sebab dia tahu Allah akan bantu anak dia. Rumah dia petik ayam tak ada? Ada peti ayam. Kalau mak balik lambat ni ada telur goreng makanan. Mak lambat Tak ada. Ada-ada buah-buahan. Tak ada. Ada-ada buah dia apa? Mikuah kemari. Nanti mak lambat apa perangat lah. Mak tak ada. Mak nak pijuh mak cari makan. ni. Tak ada. Lagi? Burung tinggal anak dia keluar dalam keadaan tak tinggal kat bank. Maybank ada. Mak lambat dah lah. Mak tak pergi terbang kena lenggek lori balok dah ni. Nak ni kat bank rakyat ada. Hampir cucuklah lah dekat Tesco ada. Kat tingkat atas tu. Hampir ambil ATM. Duit mak ada. Tak ada. Dia tinggal belah ke tu ya? Dia pun tak tahu dia dapat apa. Dan anak dia pun dia. Dia buat balik petang. Dia kenyang. Anak dia pun kenyang. Anak dia pun tawakal. Duduk dia. Mak aku mesti buat balik rezeki kat aku. Takwa kita dengan Allah kadang-kadang dengan burung pun kita kena orang. Kita punya risau tentang rezeki tu sampai buat kerja sampai tak semayang. Over time dapat saya mesyuarat, mesyuarat bagi guling-guling asak tujuh sepuluh semayang. Sebab apa mesyuaratnya bagi saya? La ilaha illallah. Sedangkan Allah janji wa fis sama'i rizqukum ma tu'adun. Di langit aku sedia rezeki untuk apa? Yang apa yang dijanji oleh Allah. Maknanya dengan taqwa dan tawakal Allah akan bagi. Apa yang berlaku pada Miqdad radhiyallahu ta'ala anhu ialah dia bertanda dia pergi tandas. Tak ada lah tandas official macam kita. Tak ada. Satu kawasan yang jauh sikit, dia pergi tandas. Apa yang berlaku lah tikus keluar daripada lubang dia nak pergi tandas tu. Tikus keluar daripada lubang tu. Di tikus tu ada, di mulut dia ada wang dinar mah satu. Mereka kedak duduk kencing dia. Jadi nak buang yang kecil tu, eh, terelok sikit. Kedua keluar. Tikus tu buat mai Yang kedua. Yang ketiga. Yang keempat. Yang kelima. Tujuh belah keping. Cerita ni ada dalam jilid empat ayat sahabah. Ta'idat ghaibiyah. Tentang bantuan-bantuan ghaib yang Allah beri pada para sahabat. Tujuh belah keping. Miqdad ambil, ambil kat Nabi SAW. Dia kata, Wahai Rasulullah SAW, aku pergi tandas macam ni. Aku dapat tujuh belah keping ni. Nabi kata, Han bagilah kat orang-orang yang miskin di kampung. Di tempat hang bagi kat dia. Maka Nabi dia kata kat Rasulullah SAW, Di kampung ni aku yang boleh miskin. Nabi kata Am, ambil kat hang. <laughs> kampung ni, aku yang boleh susah sekali. Uh, kalau macam tu uh, bersama, saya masuk bersama lah kalau kita sekarang ni kan masuk bersama mu saya miskin tegar apa PUZ punya nama senarai list keluar dah. Uh, kalau macam tu ambil kat lah Maka dia pun ambil kat dia. Makna dia dengan tawakal dan tawakal pada Allah Allah boleh bagi. Kadang-kadang kita tak tahu rezeki kita Allah nak bagi mana. Bukan rezeki mesti duit. Kadang kalau otak kita pendek kita ingat rezeki mesti duit. Tak. Rezeki ada jutaan benda. Dapat suami yang soleh rezeki juga. Suami yang bagus, suami yang Allah Akbar tak nak bak lah. Berapa ramai suami dia terajang dia kungfu pandau melekat di dinding. Hari awak hari balik, hari dia ada Ada. Dapat isteri yang solehah pun bagus juga. Alhamdulillah. Tu rezeki pada Allah Ta'ala. Berapa ramai isteri yang serabut. Belasah lelaki dia. Waktu saya baca Yasin, dia tulis dalam kertas tu dia tahu. Ustaz, tolong doakan saya, uh, tolong doakan isteri saya supaya lembut hati. Kerana dia selalu belasah saya. Dia tulis di situ. Saya tak baca lah kuat. Saya baca seorang-seorang saya gelap. Dan dia sering mencekik saya dengan waya TNB. Waya telekom-telekom. Telefon rumah kan? Dulu lah. Lalu, tak ada telefon rumah. pakai, pakai. ada yang telefon rumah. Okay, bini dia tak puas hati kat dia. Buka telefon waya rumah tu. Belik lelaki dia tu. Terjelel lidah. Ha, dapat isteri hak salih. Bagus lah. Dapat anak-anak yang baik. Rezeki juga. Dapat kawan kerja. Hak duduk sebelah ni dia bagus. Rezeki juga. Dapat jiran. Allah baiknya hang nak pi mana pun hang selesa lah. Anak-anak sulung sakit, anti anak kecil-kecil nak hantar kat dia pun hang tak payah risau lah. Dengan makan cukup, dengan sampai anak kita hak kecil tu, dia tanya mak kat Long bila nak sakit lagi. Kita kata awak. Dia kata syok duduk sebelah tu. Makan sedap dah rumah kita. Okay? Jiran macam tu sebenarnya rahmat. Ada jiran, sapu sampah, buang sampah rumah kita. Antu ayak majiran. jiran ada jiran kita tak ada, dia panjat masuk dalam rumah kita, ambil sampah, bulan ekorim kita. Ikan kita ekor mampui. Ada jiran kita, ada. Rezeki dapat jiran baik, dapat kawan yang baik, kawan main kuliah, kawan main ceramah, boleh pergi umrah. Itu semua rezeki. Bukan rezeki makan kedarah ya. Makan kedarah tu salah satu daripada rezeki lah. Uh. Jadi, bila kita dengar azan sebenarnya kita mendahulukan agama Allah, Allah murah rezeki. Saya bagi contoh, contoh. Orang meniaga, dua orang meniaga di pasar malam, waktu azan maghrib adalah waktu yang peak hour. Orang ramai sangat akan main, manusia. Jadi bila orang tengah azan, rasa berat hati nak tinggal customer yang banyak. Hang boleh tinggal 15 lima lima minit pergi semayang. Tetapi, hang boleh laku, katalah satu kotia yang dia jual, satu pinggan lima ringgit. Katalah, hang boleh meniaga 15 minit ni, lebih kurang 10 pinggan. Hang boleh memasak. Sementara orang nak semayang Zohor, semayang maghrib di belakang tu, hang boleh buat. Lebih kurang RM50. Kawan sebelah, bila cukup waktu azan, dia ambil kain besar tu, dia tutup di situ, dia print siap-siap macam satu buat tu, dia bubur, murlaq li salah. Ditutup untuk semayang. Tangguh sebentar untuk semayang. Apa-apa, dia tulis di situ, letak. Dia ni meniaga. Dia ni balik main. Dia ni, pada dasarnya apa kita nampak, dia ni short RM50. Dia ni rugi RM15. Sebab dia Uh, tinggal meniaga dia dia pergi semayang dia ni katalah untung 300 dia ni untung 250 50 dia lebih tapi maghrib tak semayang isyak tak semayang mata kasar kita nampak apa orang yang tak semayang sebenarnya dia menempah kejayaan dengan duit ringgit yang banyak tetapi bagi Allah subhanahu wa ta'ala 300 itu belum tentu sama dengan 250 250 yang kita sebut sebagai barakah berkat. Berkat ni makna dia apa? Dia akan bertambah, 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 bertambah dengan sendiri. Dia akan bercambah dengan sendiri dan bertambah dengan keadaan kita tak tahu. Ada orang yang Allah pelihara dia daripada sakit. Allah pelihara dia daripada semua benda lah. Hak tak pergi semayang ni demam juga. Hak kaki pergi semayang ni demam. Dia bawa anak dia pergi klinik satu Malaysia. Mampu RM1 tahun tu. Kan doktor cek-cek Doktor ada MC tak? Oh kami kena satu Malaysia Kami tak bagi MC Okey tak apa lah Balik saja aku tu Kawan ni anak dia demam ke? Hak tak semayang maghrib isyak tu Saya nak buat barakah Bila dia duduk Doktor kata Oh ini cik ni saya dah cek dah ni Tapi saya rasa cik kena pi rujuk pada hospital lah GH Sebab saya nampak macam lain sikit dah ni Dia pun cek-cek-cek Okey sekarang ni kawasan cik ada denggi apa semua ni Cik kena pi. Dia pun pergi bila pi di hospital GH, GH tahan. Dia tahan kawasan mana? Aku kawasan sekian-sekian. Oh, kawasan hang memang masalah sikit. Denggi banyak orang dah kena. Hang duduk dulu. Okey, doktor pakar mai pula. Esok 10 pagi main check. Oh, doktor kata, yang ni sebenarnya denggi hak dia jadi lebih sikit. Den denggi dia jenis lain. Jadi, hang kena pergi sungai petani. Sebab hospital sungai petani tu, dia ada pakar berkaitan dengan denggi. Hang tak boleh duduk di Pulau Pinang. Habis duit dia ditol. Habis duit dia tak meniaga. Habis duit dia dekat makan. Habis duit jadi letih Tidur tak ketahuan apa semua macam tu Kadang-kadang Allah uji Tapi Allah bagu Allah ni maha rahim dan maha penyayang dan pengasih dan penyayang Hang sakit macam tu sebenarnya dia menghapuskan dosa Walaupun Allah nak tarbiah kita Tapi dalam tarbiah tu ada banyak kebaikan Allah susun untuk kita Bukan kata siapa yang anak sakit tu dia jenis tak semayang Tak, tak. Ustaz saya kerap sakit jadi saya tak semayang ke Bukan macam tu Nak abang kata kadang-kadang barakah rezeki itu dia akan dapat kalau kita rajin hubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Taala. Baik.